Hi everyone, Assalamualaikum. I'm Madam Amira Hana binti Muhammad Noor. This is me from FSKM UiTM Pahang. In this video, we will present to you Calculus 1 MAT 183, a virtual workshop for final exam preparation. Hope you enjoy this video. Before we go further, first we got to know about the assessment for this course, which is Calculus 1. Alright. We have 4 assessments under this course. Okay, first assessment 1, and then assessment 2, assessment 3, and assessment 4. Okay. Lepas tu kita tengok types of assessment 1. Okay. Bentuk dia adalah written test and quiz. Okay. Same goes to assessment 2. Sama juga. Written test and quiz. Right? Okay. Assessment 3 pula, kita ada lab assignment, Maple. Okay. Tapi untuk ODL ni, maybe kita boleh gantikan dengan latihan lah. Okay. Dalam bentuk tutorial. Okay. Sebagai assignment. Dan juga video presentation. Okay. Video presentation ni, student buat in group and then upload dalam YouTube. Yeah. Alright. And then assessment 4. Assessment 4 ni adalah written final examination. Alright. Dan kita tengok marks pula. Okay. For assessment 1, kita ada 45 marks. Okay. Assessment 2 pun sama, 45 marks. Assessment 3, kita ada 60 marks. Okay. And assessment 4, which is final exam, adalah 50 marks. Okay. Next, kita tengok percentage pula. Okay. For assessment 1, okay, it carries 15%. Okay. Assessment 2 pun sama, 15%. Assessment 3, 20%. Okay. Assessment 3 ni ada 2 assignment. Satu, assignment dalam bentuk Maple. Okay. Tapi, as I said before, musim ODL ni, maybe kita gantikan Maple ini dengan latihan tutorial. Okay, ataupun latihan berbentuk bertulis dan kita jadikan sebagai assignment. Dan assignment yang kedua adalah video presentation yang perlu di-upload di YouTube. Dan video presentation ni buat dalam grup. Okay, satu grup 3 atau 4 orang. Alright, so 20% ni bermaksud 10% untuk assignment 1 and another 10% untuk assignment 2 for video presentation. Okay. And then for assessment 4 pula, okay, percentage dia 50%. Alright. So kalau kita tengok kat sini, total semua adalah 100%. Right? Right. And then kalau dalam assessment 1 ni, okay, daripada marks dengan percentage ni, okay, kalau ikut ratio for 3 marks, it is equivalent to 1%. Okay. Assessment 2 pun sama. Okay, for 3 marks, it is equivalent to 1%. Okay. Assessment 3 pun sama. Okay, untuk 3 markah, nilainya adalah 1%. Okay. Tetapi untuk assessment 4, which is final exam, kalau tengok kat sini, 50 marks equals to 50%. Means 1 mark equivalent to 1%. So agak besar kat sini ya. Okay, so kena hati-hati sebab hilang 1 markah bermaksud hilang 1% dalam final exam. Right? So you better watch out. Right? Alright, sekarang kita tengok topik apa yang terkandung dalam assessment 1. Okay. Assessment 1 cover chapter 1 dengan awal chapter 2. Okay, chapter 1 maksudnya limits and continuity, and then awal chapter 2 adalah definition of derivatives. Okay, ini yang ditanya dalam assessment 1. Right?
Next, assessment 2. Okay. Topik yang cover dalam assessment 2 adalah rule of differentiation, implicit differentiation, linear approximation. Okay, 3 yang atas ni adalah daripada chapter 2. Okay, and then termasuk juga chapter 3 yang ditanya dalam assessment 2 iaitu slope and tangent line and related rates. Okay, so kesemua topik ini akan ditanya dalam assessment 2. Alright? And then assessment 3. Okay. Dalam assessment 3, topik yang terkandung dalam assessment 3 adalah applications of differentiation and applications of integration. Right? Next, how about assessment 4? As I said before, assessment 4 is a final examination and carries 50%, right? The final exam covers the following topics. First, we have 3 questions. Question 1, question 2, and question 3. Alright? Under question 1, graph of polynomial function and graph of rational function. Alright? While in question 2, we have mean value theorem for differentiation or integral. Okay, either one. Sama ada tanya mean value theorem for differentiation ataupun tanya mean value theorem for integral. Okay, mean value theorem for differentiation under chapter 3 and mean value theorem for integral under chapter 4. Right? And then integration means how to evaluate integration. Okay. And then area between curve. Okay. These are under question 2. Right? Under question 3, we have volume by disc, volume by washer, and volume by shell. Okay. Under question 3 ni dengan last question under question 2, which is area between curve ni, 4 topik ni, under chapter 5. Okay, from the final chapters. Right? Next, kita tengok markah pula. Okay, for question 1, which is graph. Okay, graph of polynomial and graph of rational, markah dia adalah 22. Okay. Under question 2, 3 topik ni, markah dia around 14 marks. Okay. And then under question 3, 3 topik ni, markah dia pun sama, lebih kurang 14 marks. Okay. And then kalau kita totalkan semua ni, 22 plus 14 plus 14, so totalnya adalah 50 marks. Okay, dalam final exam. Right? Alright, we recall back. Graph of polynomial function, graph of rational function, and mean value theorem for differentiation ni under chapter 3. Right? Mean value theorem for integral and integration under chapter 4. Right? Integration ni means how to evaluate the integral yang ditanya dalam soalan lah. Okay. Either kita guna cara biasa, nak kena expand dulu ke, nak kena separate dulu ke, kalau bahagi, ataupun maybe kena guna U substitution ke, itu under question 2. Okay. Under integration ni. Right? Alright, next. Area between curves, volume by disc, volume by washer, and volume by shell ni under chapter 5. Okay, from final chapter. Right? Okay, inilah kesemua topik yang akan ditanya dalam final exam ODL ni. Okay, tak semua topik masuk.
Yang masuk hanya sebahagian chapter 3, iaitu topik graph dengan mean value theorem for differentiation, and then chapter 4, and then chapter 5. Right? Okay, saya nak share sikit dekat sini. For your info, final exam sebelum ODL, sebelum datangnya pandemik, actually tanya semua chapters, okay, from chapter 1, 2, 3, 4 and 5. And total markahnya 100. So, banyak benda nak kena prepare dalam final exam secara face-to-face lepas yang dibuat di day 1. Okay? Sebenarnya, final exam secara ODL ni dah banyak dipermudahkan, okay? Sebab tak semua chapter yang ditanya dalam final exam, okay? Chapter 3 pun sebahagian saja yang ditanya, graph dengan mean value theorem for differentiation sahaja, and then chapter 4 and chapter 5. Okay, kita fikir positif. Saya faham walaupun anda semua stres, belajar secara online, tak dapat berjumpa lecturer secara face to face. Tapi kita kena fikir positif, at least soalan final dalam ODL ni tak semua chapter masuk. Okay? Kalau final exam yang sebelum pandemik lepas, semua chapter masuk dan total markah 100. Yang final exam ODL ni total markah hanya 50 sahaja. Okay? Okay. Now kita tengok pula time management for answering final exam ODL. Okay. Okay, ni kita tengok total marks for ODS final exam. Okay. Kita ada 50 marks semua sekali. Duration 3 hours. Okay, tapi 3 hours ni kita kena pecahkan. 2 hours tu sebenarnya adalah write the answers. Okay. And another 1 hour sebenarnya untuk scan and upload answer. Right? Dan kita tengok pula total marks for face-to-face final exam. Maksudnya sebelum datangnya pandemik lepas. Okay? Total markah dia 100. Duration dia 3 hours. As I said before in the previous slide, 100 marks ni semua chapter masuk. Okay? Untuk face-to-face final exam. Okay? Tapi untuk ODL final exam ni, 50 marks sahaja dan bukan semua chapter masuk. Right? Right. So, kita back to here. Okay, dalam face-to-face final exam, total markahnya 100, duration 3 hours, sama sahaja. Okay. Tetapi, untuk face-to-face, 3 hours tu kita gunakan untuk write the answers. Kita gunakan sepenuhnya masa 3 hours tu sebab kita tak perlu scan dan tak perlu upload jawapan. Right? Right, so dalam ODL, 50 marks, 2 hours. Ni saya cerita pasal untuk tulis jawapan sahaja. And then dalam face-to-face lepas, face-to-face final exam sebelum pandemik lepas, 100 marks and then 3 jam untuk menulis jawapan. Alright? Not enough time? Okay, kita recall back. Okay, dalam ODL's final exam, okay, kita ada 50 marks, duration 2 hours. Tapi 2 hours ni excluding scan and upload. Okay, markahnya 50 dan masa menjawab 2 jam. 2 jam ni maksudnya kalau kita convert to minute, maksudnya 120 minutes. Right? Bermaksud kalau kita ikut ratio, 1 markah bersamaan dengan 2.4 minit. Okay? Macam mana kita dapat yang ni? Kita kira ikut perkadaran lah. Okay? 1/50 and then times 120. So, dapatlah 2.4 yang ni. Right? Maksudnya 1 markah kita perlukan masa 2.5 minutes untuk solve. Right? Right, and then total marks for finals exam dalam face-to-face lepas. Okay. Total markahnya 100. Duration 3 hours. Okay. Time ratio dia, kalau kita tengok kat sini, 100 mark, 3 jam. 3 jam ni kita convert kepada minit, bermaksud 180 minutes. Right. Means,
Satu markah kita perlukan 1.8 minit. Macam mana kita dapat ini? Kita pindah sajalah titik perpuluhan ke belakang. Okay? So, kita dapat 1.8 minit. Okay? Bermaksud satu markah kena spend masa 1.8 minit sahaja untuk menjawab. Okay? Okay, kita compare dengan yang ni. 50 marks, 2 hours. Cukup ke masa ni? Nak upload jawapan lagi? Itulah selalu yang kita dengar keluhan daripada pelajar. Kenapa? Sebab subjek Maths ni selalu masalah pelajar adalah tak cukup masa. Okay? Tapi, 2 jam ni excluding scan and upload. Okay? Jadi, tak adalah isu timbul nak upload jawapan lagi. Upload jawapan tu di luar masa 2 jam ni. Sebab itulah kita bagi masa final exam untuk ODL ni 50 markah 3 jam keseluruhan masa. Okay? So, harap anda pandai manage masa. Okay? Right. Kat sini, 1 marks bersamaan dengan 2.4 minit. Okay? 2.4 minit. Yang ni 1 markah 1.8 minit je. So, kalau awak tengok kat sini, mana lagi banyak masa? ODL final exam lagi banyak masa untuk kalau kita ikut 1 markah ni lah. Okay, samalah 50 markah 120 minit. So, kalau kita compare yang 1 markah ni. Okay, sebenarnya dalam ODL final lagi panjang masa dia. Okay, jadi harap anda gunakan sebaik-baik masa, sebaik-baik peluang ni untuk skor dengan jayanya. Okay? So, kita kena fikir positif. Fikir yang positif je. InsyaAllah kita boleh maju ke depan. Okay? Okay, next kita tengok sample of final exam paper. Madam, boleh kita rehat sebentar? Baiklah anak-anak, kita take file dulu. Kita sambung lepas ni ya. Coming up next, sample of final exam paper for MAT 183 Calculus 1 ODL. You can subscribe, like, and share to support this channel. Thank you for watching. Stay tuned. Bye. Assalamualaikum.